Hai, jumpa lagi bersama Tips and Tricks buat duit online. Video kali ini mengenai cara dapatkan duit secara online hanya dengan cara like gambar sahaja. Dan korang akan dapat duit. Cara ini 100% percuma tanpa keluarkan modal anda. Sebelum itu jangan lupa bagi sokongan, like, dan subscribe, dan tekan notifikasi. Jadi setiap kali kami upload video baru, anda lah orang pertama yang akan dapat notifikasi. Korang kena tengok sampai habis video ini. Biar korang faham, langkah pertama korang klik link aplikasi saya sertakan kat bawah deskripsi video ini. Korang akan dibawa ke Play Store. Aplikasi ini bernama Give Social. Korang kena install aplikasi ini. Dah install, open. Korang kena sign in menggunakan akaun Facebook ataupun akaun Google korang. Korang kena tik sini dulu baru sign in. Korang kena masukkan nama, email address, dan password. Password ni kena ada simbol yang macam ni. Contoh macam ni. Okey, bila dah isi semua, klik send code. Dia akan hantar kod 6 angka ke email kita. So kita cek kat Gmail. Okey, dah dapat email. So dalam email tu dia akan bagi username dengan verification code. Username ialah email kita. Yang kod 6 angka ni masukkan kat sini. Lepas tu klik verify. Masuk kat sini, masukkan nama kita. Username. Dan currency ni pilih USD je lah. Lepas tu klik continue. Klik start tutorial. So kita boleh upload gambar kita. Gambar apa pun boleh dan dapatkan like. Klik next. Nak like kena tap kat ikon bintang tu. Okey, bila kita like gambar orang lain, kita akan dapat coin. Dan owner gambar tersebut juga akan dapat coin yang sama. Klik next. Okey, kat atas ni korang boleh cek balance coin yang korang dapat. Dan berapa like yang kita dapat. Klik next. Okey, ikon profile ni korang boleh tengok berapa like yang korang ada. Dan berapa orang yang korang boleh follow. Klik next. Korang boleh upload gambar pertama korang. Kalau nak upload kemudian klik not now. Kalau nak upload klik sini. Upload je gambar apa yang ada.
Contoh saya upload gambar ni. Lepas tu, kalau korang nak letak caption pun boleh dan tag. Kalau tak nak pun tak apa. Lepas tu klik upload. Okey, so gambar semua kat dalam ni kita boleh like untuk dapatkan coin. Dari coin tu akan jadi duit. Okey, nampak kita like je coin kita dah bertambah. Like lagi, dan bertambahlah coin kita. Terkadang ada iklan beberapa saat. Tunggu iklan tu sampai habis. Like lagi untuk dapat coin. Korang nampak kat atas ni balance coin yang kita dapat? Boleh cek kat atas ni. Baru upload beberapa minit dah ada orang like. Kalau nak withdraw, klik sini withdraw. So duit yang kita kumpul ni boleh convert ke dolar. Jadi kumpullah coin sebanyak mungkin hanya dengan like gambar ataupun upload gambar dan dapat like dan kita akan dapat coin. Okey, kalau coin korang dah cukup boleh convert dan klik withdraw ni. Kat aplikasi ini cara withdraw ada banyak cara. Menggunakan Coinbase, ATM, Paye, Perfect Money, Advcash, Amazon, PayPal, Litecoin, dan Binance. Kalau PayPal minimum cash out dalam $1.4 dah boleh cash out. Kalau nak cash out guna PayPal, just masukkan email PayPal kat sini. Masukkan amount kat sini, dan klik withdraw. Korang like lah sebanyak mungkin untuk kumpul coin. Korang juga boleh buat survey dalam ni. Dan ada offer dalam ni korang boleh buat dan dapat coin. Korang juga boleh klik ikon video ni. Kalau korang nak dapat like lebih, korang boleh tonton iklan beberapa saat untuk dapat lebih like. Korang nampak kalau macam ni bermakna korang kena tunggu 23 jam lagi untuk upload gambar baru. Tapi korang boleh tonton video iklan beberapa saat dan boleh terus post gambar yang baru. Okey, selepas tonton iklan beberapa saat korang dah boleh upload gambar korang. Klik sini, upload gambar korang, letak caption dan tag. Kalau tak nak letak pun boleh. Lepas tu upload, dan bila ada yang like gambar korang,
korang akan dapat koin. Dari koin tu convert ke duit. So bila koin korang dah cukup, korang boleh convert ke dolar dan boleh cash out atau withdraw. Klik withdraw. Kita kena convert coin ni kepada USD. Klik max ni untuk convert semua coin. Dan klik convert, dan dah berjaya convert ke USD. Klik withdraw ni. Sebelum ni saya ada convert. Jadi total saya nak withdraw $5.48 atau bersamaan dengan RM20 Malaysia. Di aplikasi ini ada banyak cara untuk withdraw. Saya nak withdraw guna PayPal sahaja. Klik PayPal. Masukkan email PayPal. Pilih amount. Dan klik withdraw. Saya withdraw pukul 10.40 pagi. Dan pada pukul 4.35 petang dapat notifikasi dan email yang duit dah masuk ke akaun PayPal saya. So proses withdraw bayaran 6 jam sahaja dari aplikasi ke akaun PayPal kita. Okey, cukup sampai sini dulu video saya kali ini. Kalau korang belum faham, boleh tinggal komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.